Hai, selamat datang ke Cantikwall. Hi, I berminat lah nak beli kapet and I dah ada own design. So, boleh custom kapet ke kat sini? Okey, tak ada masalah. First of all, cik boleh duduk dahulu. Okey. Okey, so untuk first time, okay, saya perlu cik untuk fill upkan kita punya walk-in customer detail, which is nama, contact number dan juga email. So apa yang encik interested dengan kita punya service lah. So just now cik mention cik berminat dengan custom carpet. So encik boleh nanti tick di custom carpet dan kami akan attend accordingly. Okay? Okay, thank you. Alright, sama-sama. Okay, I dah isi. Okay. So, I nak tanya, apa yang I boleh buat dengan custom carpet ya? Oh, okay. So, dengan kami, cik boleh custom design, which is 100% custom design. I Okay, see. untuk colour, material, bentuk, ketebalan, kualiti dan juga saiz. Sama macam buat baju. Aha, menarik. Ya, yeah, betul. So, basically macam I dah ada design. Okay. Lepas tu, size pun dah ada. Okay. And I ada reference image. Oh, okay. So, kalau I nak orang kata anggaran harga tu macam mana ya? Okay, so harga akan bergantung kepada square feet, material serta complexity design itu sendiri. Oh, great. Yes. So, how to proceed? Okay, untuk proceed, jom ke bahagian sampel kapet untuk pemilihan warna dan material. Jom ikut saya. Oh, nice. So ini adalah bahagian material kami yang cik boleh pilih untuk pilihan warna serta material yang cik berminat. So boleh kami dapatkan design serta saiz yang cik perlukan? Okay, sure. Okay, Miss. I dah confirm and I want this kind of design. Okay. Okay, and then colour pun based on this one. So, what's next here? Okey, kami akan keluarkan quotation dan pembayaran perlu dilakukan sepenuhnya. Selain itu, kita akan keluarkan 2D drawing untuk indicate design, size dan drawing untuk confirmation cik. Okey? Berapa lama untuk saya dapatkan kapet ni kalau once saya dah confirm design? Okey, once cik dah confirm untuk design, dia akan nak mengambil masa 4 ke 8 minggu untuk kita membuat proses kapet cik. Lupa pula. Delivery macam mana ya? Okey, selepas siap kami akan update untuk servis delivery by third party ataupun tim kami sendiri yang akan hantar ke rumah cik. Okey? Okay, selain daripada I nak order custom carpet, so you guys ada servis untuk maintenance carpet ke? Okey, unfortunately kami tiada untuk servis itu, tetapi jangan risau, tim kami akan advise cik untuk cara penjagaan kapet di rumah juga. You guys pun ada kitchen cabinet lah. Ya, ada. Kami di Cantikwall ada juga untuk kitchen cabinet. Okay, but maybe next appointment. Okay, sure will do. So basically, senang sangat nak deal dengan you guys ni tau. So, I will definitely spread the words to my friends and family. Okay, thank you for your compliment, Miss. Oh yeah, before forgot, for your information, kami di Cantikwall ada program untuk referral, which is you can get commission if you brings others and close sales with us. But it's following our terms and condition. And whoever photos out there, if you're interested, the link will be in the description. Okay? Thank you for coming, Miss, and see you soon. Thank you.